Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Rabbi yasir wa la tu'asir, Rabbi tamnin bil khair. InsyaAllah moga-moga semua yang sedang menyaksikan bersama ketika ini bersama dengan bahagian dakwah Jabatan Agama Islam Selangor, hari ini insyaAllah saya akan berkongsi berkaitan tentang bagaimana untuk kita sama-sama beramal dalam bulan yang sedang kita lalui ketika ini, iaitu bulan Rejab insyaAllah. Dan sebelum tu saya suka untuk sama-sama kita kongsikan dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36. Allah berfirman, Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, ila akhir ayat. Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36 dengan membawa maksud yang mana disebutkan dalam Al-Quran sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi yakni hukum Allah ialah 12 bulan, yakni yang telah ditetapkan dalam kitab Allah semasa ia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya 4 bulan yang dihormati. Ketetapan yang demikian itu ialah agama yang betul, yang lurus. Maka janganlah kamu mengenai diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati itu, yakni dengan melanggar larangannya. Masya Allah. Jadi bila kita sebut tentang bulan haram, ada 4 ya, menurut ulama tafsir menyebutkan 4 bulan itu adalah Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan juga Rejab. Maka pada hari ini kita akan fokuskan berkaitan tentang bulan Rejab insya-Allah. Dan bila kita sebut tentang bulan Rejab, kita nak tahu juga apakah maksud Rejab itu sendiri. Rejab dengan membawa maksud membesarkan atau mengagungkan. Masya Allah. Dan ketika zaman jahiliyah, masyarakat ketika itu mereka mengagungkan Rejab ini dan mereka merasakan bahawa apa perkara yang menzalimkan dan sebagainya akan mereka elak. Sebagai contoh, peperangan, perbalahan dan sebagainya. Sebab itu diharamkan peperangan dan pembunuhan pada bulan Rejab. Dan subhanallah, bila sebut lagi tentang bulan Rejab juga ada nama-nama lainnya. Antaranya adalah Syahrul Haram, bulan haram, ataupun juga Al-Asammu, iaitu meninggalkan peperangan padanya, ataupun juga Al-Asabu, iaitu ketika mana orang kafir Mekah merasakan dan mengatakan diturunkan rahmat pada bulan tersebut. Dan antara lain juga adalah Al-Mu'alla, iaitu bulan yang tinggi ataupun mulia berbanding bulan-bulan lain. Maka subhanallah tuan-puan sekalian, kita tengok bagaimana bulan Rejab ini disebutkan tentang kemuliaannya, tempatnya yang lain daripada bulan-bulan yang lain dalam bulan Islam. Sebab itu hari ini kita nak bincangkan berkaitan tentang bila saat kita sedang melalui bulan ini, maka kita nak sama-sama beramal dengan amalan yang sebaiknya insya-Allah. Moga-moga Allah terima, Allah angkat amalan kita. Dan apa kata antaranya Imam Ibn Kathir menurut antara pendapat dan pandangan daripada Ibnu Abbas, iaitu ketika mana dalam bulan Rejab ataupun bulan-bulan haram ini, apabila orang melakukan satu dosa, dosa itu akan menjadi lebih besar berbanding bulan-bulan lain. Dan apa pula orang yang bila mana melakukan amal soleh, amalnya ataupun ganjarannya akan menjadi lebih besar berbanding bulan-bulan lain, dalam tafsir Ibnu Katsir. Sebab itu saya nak tinggalkan 3 perkara insya-Allah untuk sama-sama kita bersiap diri untuk beramal dalam bulan Rejab. Yang pertamanya, persiapkan diri kita dengan ilmu insya-Allah. Dengan ilmu kita tahu apa amalan, apa amal soleh, apa amal ibadah yang untuk kita lakukan pada bulan ini khususnya, supaya kita nak apa ganjaran yang kita dapat akan dilipat gandakan insya-Allah. Dan yang kedua apa dia? Rancang amal kita dengan yang terbaik. Maksud dia apa? Kita tahu daripada pagi, saat pagi nak masuk ke tengah hari, petang hingga ke malam, kita tidak sia-siakan walaupun 1 saat yang berlalu supaya kita dapat gunakan seoptimum mungkin dengan perkara-perkara yang Allah redha. Dan yang ketiga, pastilah doa pada Allah supaya Allah mudahkan urusan kita, supaya Allah mudahkan setiap apa yang kita lakukan, amal soleh, amal ibadah yang kita nak lakukan insya-Allah, supaya Allah berikan kelapangan jiwa kita, permudahkan langkah dan anggota kita melakukan perkara ketaatan. Dan jangan lupa juga untuk kita doa pada Allah supaya Allah terima amal-amal yang telah kita lakukan tadi sekejap lagi, supaya akhirnya amal tadi dipandang dan diangkat di sisi Allah.
Dan antara doa mudah yang sangat mudah untuk kita sama-sama amalkan, untuk kita minta amal kita ini Allah terima, dengan doa yang berbunyi Rabbana taqabbal minna, wahai Tuhan kami, terimalah amal kami ya Allah. Sebab itu dengan doa ini moga-moga kita dapat terus melakukan amal kebaikan dan Allah terima setiap amal kebaikan kita tadi, insya-Allah. Moga-moga kita penuhi bulan Rajab ini dengan segala amal yang baik-baik, insya-Allah, dan insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.